Dan reaksi dunia ketika itu adalah diorang kagum dengan Malaysia sebabkan Malaysia ni berani untuk mengimplementasikan teknologi ni dekat seluruh warga rakyat Malaysia. Teknologi pertama daripada anak tempatan, teknologi pertama daripada syarikat tempatan, teknologi pertama daripada Malaysia yang diikuti oleh negara-negara luar. Malaysia emang bisa bikin kita iri. Assalamualaikum, Elsa di sini. Hai guys, hai semua, halo tetangga. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu, semoga bahagia selalu, dan semoga hari teman-teman semua selalu good day. Selamat datang di channel YouTube Arsywidenti Putri. Hari ini kita akan membahas sebuah video yang menarik banget, dan ini menjadi salah satu pencapaian dari negara Malaysia, dan ya tidak semua negara bisa mencapai pada titik seperti ini gitu loh. Nah, ini video dari ML Studios tentang IC dan paspor Malaysia antara termaju di dunia. Nanti kita dengarkan sama-sama videonya seperti apa. Tapi sebelum dimulai video reactionnya, seperti biasa aku mau ajakin teman-teman semua dulu untuk subscribe channel ini dan aktifkan lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan updatean terbaru dari channel ini. Dan bagi teman-teman yang request, bisa banget DM di Instagram aku di @arsywidentiputri. Tanpa berlama-lama, tanpa membuang masa, jumlah kita mulai video reactionnya. Are you ready? Let's go. Teknologi yang Malaysia cipta ni kan menjadi ikutan seluruh dunia, Mat. Okey, kita share lah 3 negara maju yang dalam otak kita ni kan. UK mula guna pasport biometrik ni pada tahun 2006. Okey, Jepun pun pada tahun sama 2006. Amerika pada 2007. Kita 1998. 8 tahun lagi awal daripada negara-negara maju ni. Kita selalu kagum kan tengok teknologi daripada luar negara. iPhone 8 tahun lebih awal loh dari negara-negara maju. Malaysia yang pertama yang buat paspor biometrik ini tahun 1998, 2 tahun setelah kelahiran aku gitu ya. Kita selalu kagum kan tengok teknologi daripada luar negara. iPhone daripada Amerika, Samsung daripada Korea, China ada BYD. Yang nak initiate teknologi tu bukan Malaysia. Malaysia mengguna saja. Tapi kali ni saya nak cerita first teknologi yang datangnya dari Malaysia. Yang pertama adalah MyCard. Kalau kita imbas balik sejarah kad pengenalan ni kan, kad ni diperkenalkan pada tahun 1948. Tujuan pengeluaran kad pengenalan ni adalah untuk menjaga keselamatan daripada ancaman komunis ketika itu. Jadi, kad pengenalan ni diwajibkan kepada rakyat Malaysia yang berumur 12 tahun ke atas. 12 tahun ke atas baru ada kad gitu ya. Kalau di Indonesia kan KTP itu 17 tahun baru boleh buat KTP gitu. Yang ada kad pengenalan saja kita tahu tu orang Malaysia. Yang tak ada tu adalah komunis. So, strategi ni berkesan lah. Jadi, itulah sejarah asas macam mana kad pengenalan ni boleh wujud di Malaysia. Lepas tu datanglah evolusi untuk makin kembang kad pengenalan ni. Oh, ni dia guys. Sorry guys, aku pause ya. Nah, aku pengen tahu juga nih. Sabah, Semenanjung Malaysia, Sarawak. 1963, 1972, kad pengenalan oren, sahabat 6 digit. Apanya ini guys yang 6 digit? Ini Semenanjung Malaysia, kad pengenalan kertas tanah Melayu, kad pengenalan bermutu tinggi, kad pengenalan kertas berlipat Sarawak, kad pengenalan bersalut Sarawak, kad pengenalan plastik Sarawak. Ini evolusi kad pengenalan dari tahun ke tahun sampailah sekarang gitu kan. Makin canggih. Masa 1948 tu, kad pengenalan hanyalah kad kertas saja. Ya? Lepas tu pada tahun 1960, daripada kad kertas tu dia upgrade kepada plastik yang lebih keras dengan tulisan tangan dekat plastik tu lah. Lepas tu pada tahun 1990 ada lagi satu evolusi lah. Kad plastik tu dia upgrade kepada kad plastik yang lebih kualiti dan dia add on foto hitam putih. Dan pada tahun 1999, kad pengenalan ni sekarang ni foto dia berwarna. Jadi itulah beberapa evolusi daripada kad pengenalan sekeping kertas tu kepada kad yang kita pegang sekarang ni. Jadi apa yang teknologi pertamanya? Okey, ini best. Pada tahun 1996, Tun Dr. Mahathir, Perdana Menteri keempat pada ketika itu, dia ada idea dia nak buat satu kad ni yang menggabungkan semua jenis fungsi. Jadi, projek ni telah pun dilancarkan oleh arwah Datuk Seri Abdullah Ahmad Badawi pada 5 September 2001. Pada ketika ini, kad ni dilancarkan untuk merancakkan ekonomi digital di Malaysia.
Projek kad pintar pelbagai ya? guna kerajaan ataupun MyKad ini adalah sebahagian daripada inisiatif Koridor Raya Multimedia. Projek MyKad ni merupakan salah satu projek daripada 7 projek yang Malaysia memperkenalkan. Wih, ini 7 aplikasi perdana Koridor Raya Multimedia, kerajaan elektronik, kad pintar berbagai guna, usahawan teknologi, perniagaan, telekesehatan, kumpulan R&D, sekolah pintar. Tapi yang first Malaysia buat ni adalah chip yang diintegrate sekali dalam kad tu. Ya guys, IC korang yang ada chip tu, Malaysia first yang introduce weh. Gila mat. Chip tu mengandungi pengenalan identiti korang, iaitu cap jari korang, gambar korang, tanda tangan digital korang, dan adalah beberapa maklumat sulit tentang kesihatan korang. Mesti korang terkejut kan? Rupanya chip tu kita boleh buat masuk sekali info pasal kesihatan korang. Darah jenis apa, penyakit kronik apa korang ada, waris korang tu siapa. Ni masa saya baca saya pun terkejut mat. Saya ingat IC ni untuk bagi dekat polis tu. Polis kata, bak lesen dengan IC. Saya ingat macam tu je. Rupanya semua data, maklumat peribadi korang ada dalam chip tu guys. Sebab itulah saya datang balik terfikir yang patutlah semua benda macam beli rumah, beli apa, nak buat bank, nak buat apa, semua kena guna IC ni. Bukannya sebab dia nak tahu kita rakyat Malaysia ke tak. Yelah, memang rakyat Malaysia je yang boleh apply benda tu. Tapi kenapa guna kad IC ni? Rupanya ada banyak lagi maklumat kat dalam kad tu. Macam saya cakap tadi, kad ni juga boleh guna sebagai touch and go untuk pengeluaran masuk digital wallet tu. Okay? Korang top up kat situ, korang boleh pergi LRT, korang boleh pergi mana-mana tol apa semua kan. Tapi korang jangan tanya, ada isu baru ni. Kad IC baru tak boleh guna kat tol. Saya tak tahu kenapa. Okay? Tolong komen kat bawah kenapa. Tapi itulah, nak cakap kad serbaguna ni Malaysia first yang introduce, dan chip yang ada dekat kad tu Malaysia juga yang introduce. Bukan kad je tau, mesin-mesin yang nak baca kad tu, sebab kat dunia tak ada lagi mat. Basically sistem untuk baca IC pun semua tu kat Malaysia first selain daripada kad tu. Dan reaksi dunia ketika itu adalah diorang kagum dengan Malaysia sebabkan Malaysia ni berani untuk mengimplementasikan teknologi ni dekat seluruh warga rakyat Malaysia mat. Okay, benda ni bukan kecil tau. Macam korang buat satu teknologi, katakan iPhone lah. Tak semua orang pakai kan. Orang yang mampu je boleh. Ni kau bayangkan teknologi baru ni kena satu Malaysia pakai. Yang kedua adalah pasport Malaysia mat. Bukan saja antara yang terkuat di dunia, tapi dia ada satu teknologi yang juga pertama di dunia. Malaysia yang introduce. Sebelum akhir 90-an tu kan, pasport seluruh dunia hanyalah buku dan cetakan kertas saja. So macam korang tengok dekat movie-movie lama tu kan, dia just tengok kad, tengok muka sama, okey, pas. Malaysia ketika itu telah melangkaui teknologi. Gila babi kan. Pada tahun 1998, Malaysia memperkenalkan teknologi pertama di dunia, iaitu pasport biometrik. Teknologi ni telah dibangunkan oleh Iris Corporation, iaitu local punya company. Chip yang diintegrate sekali dalam pasport tu adalah maklumat biometrik pemilik pasport tersebut. Ada gambar digital korang, ada cap jari korang. Disebabkan Malaysia introduce ni, ada sistem yang korang scan je dekat mesin mana-mana airport, dah orang Malaysia tu boleh lalu dah. Teknologi yang Malaysia cipta ni kan, menjadi ikutan seluruh dunia mat. Okey, kita share lah 3 negara maju yang dalam otak kita ni kan. UK mula guna pasport biometrik ni pada tahun 2006. Okey, Jepun pun pada tahun sama 2006. Amerika pada 2007. Kita 1998. 8 tahun lagi awal daripada negara-negara maju ni. Weh, kalau korang minat teknologi, memang ini adalah era yang sangat peak lah. Bayangkan, pasport kita menjadi pasport pertama dekat dunia yang ada biometrik tu kan. Lebih kurang tahun yang sama tu kan, Tun M mengeluarkan idea nak buat kad pengenalan yang seberguna tu. Gila, kita lead mat. Jadi guys, itulah dia cerita teknologi pertama daripada anak tempatan. Teknologi pertama daripada syarikat tempatan. Teknologi pertama daripada Malaysia yang diikuti oleh negara-negara luar. Korang boleh je buat first teknologi pertama dan tak ikut oleh orang luar. Boleh je, korang syok sendiri. Tapi ni kita buat dan diikuti oleh negara luar. Jadi guys, apa lagi yang korang tahu yang Malaysia menjadi negara pertama yang buat sesuatu benda yang diikuti oleh dunia? Komen-komen kat bawah, saya nak tengok teknologi apa yang ada. Di video ini benar-benar aku akui banget ya guys, kepintaran Tun Mahathir itu luar biasa banget. Luar biasa banget. Oi, terbuktikan sekarang pemikiran Tun pada akhirnya terrealisasikan, dan sekarang rakyat Malaysia sudah menikmati hasil dari pemikiran Tun gitu. Hasil pemikiran yang luar biasa banget dari mantan Perdana Menteri Malaysia ini guys. Ini juga salah satu keuntungan atau kelebihan dari paspor Malaysia ini. Orang Indonesia kalau mau jalan-jalan ke Eropa dan Amerika Serikat pasti bakal ribet ngurus visanya.
Udah ngurusnya lama, bayarnya mahal, Kadang jadi nggak rugi waktu keterima dan rugi pula. ekonomi. Belum lagi kalau ternyata pengajuan visanya ditolak. Aduh, jadi iri sama Malaysia. Iya, kamu nggak salah dengar. Malaysia emang bisa bikin kita iri. Karena per 2025 Malaysia bisa akses 181 negara secara bebas visa. 181 negara bebas visa. Wah, itu beruntung banget sih jadi rakyat Malaysia weh. Bisa keliling dunia tanpa harus ribet mikirin visa, ngurus visa. Di Asia Tenggara, kekuatan paspor Malaysia ada di peringkat kedua di bawah Singapura. Sedangkan Indonesia Timur ada Leste di peringkat ke-6, kalah sama Thailand, Timor Leste, dan Brunei. Kalau orang Malaysia bisa pergi ke 181 negara secara bebas visa, orang Indonesia cuma dapat jatah 73 negara doang. Hal inilah yang bikin paspor Malaysia jadi salah satu yang terkuat, tepatnya peringkat 11 di dunia. Sedangkan Indonesia cuma di posisi 64 dunia. By the way, Malaysia konsisten loh di peringkat 15 besar, bahkan sempat di peringkat 8 pada 2014. Oh, peringkat 8. Oh iya, kalau sebuah negara punya paspor yang kuat, yang untung ya warganya sendiri. Karena jadi punya banyak kemudahan saat ingin melancong ke negara lain. Seperti semakin kecil waktu yang dibutuhkan dalam pengurusan visa, atau bahkan nggak ada. Terus biaya yang dikeluarkan untuk berpergian juga lebih sedikit. Contohnya nih ya, orang Malaysia nggak perlu ngeluarin biaya visa kalau mau ke Jerman. Sedangkan orang Indonesia yang mau ke Jerman harus mengeluarkan biaya visa sekitar 1,6 juta rupiah untuk pemohon dewasa dan Rp796.000 untuk anak-anak. 1,6 juta dewasa. Selain itu, keuntungannya punya paspor yang kuat tuh ya kayak gini, nggak perlu ngantri panjang waktu di bandara. Kuatnya paspor Malaysia jadi bukti adanya hubungan diplomatik yang kuat, komitmen negara untuk mendorong konektivitas internasional, dan mencerminkan menonjolnya Malaysia di panggung dunia. Indonesia kapan ya? Jangan cuma ganti warna aja dong. Ups. Astagfirullahaladzim. Tapi aku nggak nyangka loh Timur Leste ternyata peringkat 4 guys. Di atas Indonesia bahkan. Aku baru tahu guys, ternyata paspor Malaysia. Buna pun baru tahu, ternyata paspor Malaysia nggak bisa dipakai di Israel. Iya. Satu-satunya negara yang nggak bisa adalah Tertulis Israel. nih, paspor ini sah digunakan untuk semua negara kecuali Israel. Sah digunakan untuk semua negara kecuali Israel. Buna, kok nggak tahu? Rakitnya aja. Gue aja tahu. Abang nggak tahu ya? Alah, lu kan baru tahu juga. Paspor Indonesia loh. Lu baru tahu juga kan? Udah tahu. Bohong. Tadi Gue anak IPS cuy. bohong. Tadi lu kok kaget? Boleh. Enggak, gue kaget. Hah, kok baru tahu sih lo gitu? Oh, Di Indonesia nggak ada Itu tulisan. negara dan wilayah kecuali ditentukan. Kalau ini bisa, kalau di Indonesia bisa semua. Untuk seluruh negara dan wilayah kecuali oh ya. Tadi apa? Kita nggak ada larang ke Israel cuy. Jadi boleh pergi ya? Boleh. Tak boikot. Perang. Berarti nggak boleh perang di Israel. Iya, kita boikot. Saya nampak gambar ini kat internet di mana dia Oh tunjuk ya, aku ada nampak juga bendera sih. Malaysia dan di Singapura. immigration di salah satu airport di Amsterdam, Oh, di Holland. Amsterdam Maksudnya, ni. kalau korang pemegang paspor Malaysia, korang boleh pakai Igit. e-gate saja. Okey, korang nampak kan? Bendera sini, okey, bukan semua negara ada privilege macam ini boleh pakai e-gate. Saya pun nampak ada satu artikel ini di mana ada komen dari warga Indonesia, jiran kita, memberitahu kita bahawa dia dalam post dia kata memang best nak jadi orang Malaysia. Sebab kita ada pasport yang sangat-sangat kuat. Di mana kita tak perlu visa ke banyak negara. What's up guys? Hari ini saya dah share sikit tentang apa yang saya faham tentang pasport Malaysia. Korang tahu tak pasport Malaysia adalah salah satu pasport yang terkuat di dunia. Okey, bukan sahaja di Asia. So korang nampak kan, korang boleh check Henry and Partners, pasport ranking di Malaysia ni memang sangat-sangat kuat. Dalam video lama ini sangat lama lah. Okay, saya buat video dalam bahasa English. Saya pernah terangkan kenapa pasport Malaysia ni sangat-sangat kuat. Dan saya tak pernah rasa pasport saya kuat sampai
saya pergi ke luar negara untuk melanjutkan pelatihan saya dan kerja di Singapura. Buktikan sendiri dia itu ya. memang satu kelebihan ataupun kita kena rasa bersyukur kenapa pasport kita kuat. Kenapa? Sebab kita tak perlu membahaskan masa untuk memohon visa. Kalau korang nak memohon visa kan, korang kena ambil masa, dan yang paling penting sekali, ini harga dia pun tak murah. So ini bukan senang ya. Dan kalau kita punya visa, kita punya pasport tak perlu visa, ini kan memang dah sangat-sangat untung. Okay, saya pergi Germany, saya pergi airport di Munich. Okay, saya pun terkejut. Okay, saya orang Malaysia, saya masuk ke, saya tak perlu tunjuk sebarang borang ataupun application form kepada officer sana. Maksudnya negara kita memang diiktiraf oleh banyak negara. Kita ni memang ada rakyat yang bertanggungjawab. Okay, so ini memang tanggungjawab kita untuk memastikan kita kena behave ataupun bersikap sopan dan ramah. Betul. Bila kita melancong ke luar negara. Itu adalah tanggungjawab kita sebagai orang Malaysia. Setuju banget sama yang disampaikan oleh Jason ini guys, bahwa bila suatu paspor itu kuat, tanggung jawab sebagai rakyatnya juga harus besar gitu. Karena kita menjaga nama negara kita gitu kan. Di 181 yang bebas negara, sebagai rakyat harus menjamin, harus menjaga, harus bertanggung jawab terhadap keuntungan yang telah diberikan gitu. Tanggung jawab sebagai rakyat ketika melancong ke negara lain itu tidak membuat rusuh, tidak membuat gaduh. Nah pastinya itu menjadi sebuah tanggung jawab juga untuk rakyat Malaysia gitu. Dan sampai hari ini pun itu masih dijaga dengan sangat baik oleh rakyat Malaysia. Tanggung jawab yang besar itu untuk menjaga nama baik negara Malaysia di luar negara gitu loh. Pasti bangga dong sebagai rakyat Malaysia. Banyak banget kelebihan-kelebihan yang terdapat di IC, terdapat di paspor, dan pemikiran-pemikiran orang hebat zaman dahulu yang ingin menjadikan Malaysia negara maju. Dan alhamdulillah gitu kan, salah satu berkat pemikiran Tun juga Malaysia punya My Card yang luar biasa banget fungsinya. Satu card itu bisa untuk apa aja, untuk pembelanjaan, identitas pribadi juga pastinya gitu, bisa touch and go juga. Aku pun baru tahu guys, My Card tuh bisa untuk touch and go, jadi hanya memiliki satu kartu tapi bisa difungsikan untuk berbagai kegunaan gitu loh. Aku sangat-sangat bangga sih dan sangat-sangat respect dan menghormati banget terhadap Tun Mahathir guys. Buat teman-teman yang ingin sharing apalagi kejayaan yang berhasil diciptakan oleh negara Malaysia, boleh komen aja di bawah ya. Untuk video kali ini cukup sekian. Bagi teman-teman yang suka sama video ini, jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. Kita ketemu di next video. Bye bye. Assalamualaikum.